Ni apa yang ramai-ramai bising pasal isu NG Merge 999 ni? Apa yang kecoh sangat ni? Pertama sekali, ramai yang tanya RM1.25 bilion ni sebenarnya untuk apa? Let me break this down daripada angle ekonomi dan juga infrastruktur. Pertama sekali, kita kena faham NG Merge 999 ni dia bukanlah app RM1 bilion. Akan tetapi sebuah projek naik taraf seluruh rangkaian kecemasan negara macam kita upgrade lebuh raya ataupun grid elektrik ataupun sistem radar pertahanan. Guys, sistem lama sudah 17 tahun. Dah sampai limit teknikal dan dah tak mampu lagi support keperluan moden macam video, geolokasi tepat, integrasi lima agensi iaitu PDRM, Bomber, KKM, APM, APMM dan liputan seluruh negara. Jadi, ini adalah satu pelaburan jangka panjang. Teknologi baru, pengembangan kawasan liputan daripada 400 zon kepada lebih 800 zon, infrastruktur suara ataupun teks ataupun video dan sistem yang ikut standard antarabangsa iaitu NG112 ataupun NG911. Okey, ni ada satu lagi isu eh. Ramai juga keliru pasal app Save Me 999 ni. Padahal 999 voice call dia masih channel utama dan paling laju. App itu cuma pilihan tambahan terutamanya untuk komuniti OKU pekak, bisu ataupun situasi yang perlukan laporan senyap. Paling penting, ejen takkan paksa orang download app masa kecemasan. Dari sudut ekonomi, kos RM1.25 bilion itu sebenarnya meliputi backbone negara iaitu pusat kawas selia, cyber security, 24-7 technical support, lebih 1,300 workstation, latihan pegawai, penyelenggaraan berterusan dan kehadiran 140 pegawai kecemasan profesional. Bila kita banding dengan negara yang maju ni, kos sistem NG911 dan NG112 dekat US dan juga EU boleh mencecah berbilion dolar. Jadi untuk skala Malaysia, cost ni sebenarnya kompetitif. Kita kena akui juga yang roll out awal memang ada isu. Akan tetapi, itu normal lah bagi sistem kebangsaan yang sebesar ni. Tapi sekarang dia dah stabil dan dipantau setiap hari. Yang orang tak nampak adalah cabaran operasi sebenar iaitu 95% daripada panggilan ni adalah prank call tau. Operator wajib menjawab ke semua panggilan ni sebab ni pasal isu nyawa. Bila ada prank call banyak, masa operator pun terbazir lah. Dan orang yang betul-betul memerlukan bantuan boleh lambat untuk dibantu. Dari sudut ekonomi negara, prank call ni ialah pembaziran sumber awam, tenaga kerja dan masa yang kerajaan bayar